Angus. Hi. Okay, today nak buat apa? 10 gram. 10 gram? 10 gram ni apa benda? It's a Chinese toys. It's a Chinese toys. Oh, Chinese toys nak buat apa? Shapes. Oh, shapes. Okay. We need? We need a paper, a scissor, and a pencil, and a ruler. Ruler. Paper kena ada berapa color? 5. 5 colors. Okay. First, kita kena potong A4 paper. Mm. Jadi square. Jadi square. Okay, tunjuk square tu macam mana? Oh, macam tu. Lepas tu kita buat ni jadi triangle. Kena lipat jadi triangle. Okay, good. Tengok dekat bawah sini pun. Okay, tu second step. Yes. Lepas tu kita buka ni. Lepas tu buat dekat other side sini. Oh, di other side pula. Okay. Lepas tu kita buka. Kita buat dekat ni dekat middle. Okay? Okay. Kita kena potong. Potong? Satu dekat sini. Hmm. Dua dekat sini. Jangan buat dekat semua ni. Okay? Half je? Half. Yeah. Okay. Pasal dekat tiga sini. Okay. Go. Lepas tu? Lepas tu kita letak ni dekat tengah. Corner sana bawa ke tengah? Yeah. Lepas tu buat shape. Okay? Okay. Okay, lepas tu? Lepas tu kita lipat ni dekat sini. Okay. Abang tunjuk. Okay. What shape you got now? Small triangle and parallelogram. Parallelogram. Okay, now you have to combine it, kan? Yes. Okay. So, masa kita dah siap, kita buat another one. Lepas tu kita buat another one. Lepas tu kita buat another one. Lepas tu kita buat another one. Ada 5 colors, kan? Yes. Okay. Ni. So colorful. Ada red, yellow, blue, light pink dengan dark pink. Okay.